Okey, tahniah Rita dah berjaya menurunkan 10.5 kilo berat badan daripada 9.7 kilo lemak badan. Thank you, coach. Dalam masa 3 bulan kan? Bulan, ah. Okey, so boleh tak Rita kongsi sikit pengalaman Rita untuk 3 bulan yang lepas sampai sekarang? Apa yang Rita dah mempelajari dan memahami? Selama 3 bulan ni, apa yang saya rasa beza lah. Sebab sebelum ni saya pernah try macam-macam jenis diet. Apa yang beza dengan yang ni, saya rasanya banyak makan lebih berbanding yang sebelum-sebelum ni. Sebelum ni saya banyak buat macam tak boleh makan tu, tak boleh makan ni, yang ni tak boleh makan. Macam keluar pun susah nak makan. Tapi sekarang ni macam even keluar pun tak rasa nak makan. Sebab kalau saya follow PNP, sebab memang dah kenyang sangat ikut PNP ni. Betul. So yang tu, then saya betul-betul ikut yang coach bagi tips semua. Dan jadi habit lah bila keluar pun, kalau saya keluar mana-mana, tak makan yang pelik-pelik sangat lah. Be mindful dengan apa yang saya pilih macam tu. Lepas tu saya lebih berjaga-jaga lah kalau makan tu. Okay, tak ada craving ke untuk 3 bulan lepas? Ada. Saya ada je yang kadang-kadang saya makan yang di luar daripada PNP. Tapi saya cepat-cepat ikut baliklah esok tu. Saya rasa macam tak boleh, nanti menyesal nanti. Okay, kongsi sikit bahagian tersebut. Bila yang kadang-kadang makan luar daripada PNP? Kadang bila weekend. Sebab saya duduk seorang sekarang ni. Bila hari weekday saya duduk seorang, so saya senanglah nak follow PNP sebab tak ada gangguan apa-apa. Tapi bila weekend saya balik kampung, balik rumah family, so macam-macam kadang-kadang makanan ada kat rumah apa semua. So sometimes memang cakap saya tak nak makan apa-apa yang ada dekat rumah. Tapi adalah kadang-kadang saya keluar dengan family, jadi saya makan juga sikit dekat luar. So bila makan sikit dekat luar, saya memang kontrol lah. Pernah saya 3 hari yang saya betul-betul tak ikut PNP. Saya nampak naik lah. Lepas tu terus naik. Then after that, lepas tu saya memang follow balik dan okay balik. Macam tu.